wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Para penonton uh, yang dikasih sekalian. Semoga kita semua dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kembali dalam rancangan Tashih Al-Mafahim. kepada Sebahagian pemahaman-pemahaman yang menyeleweng yang ada di dalam masyarakat umat Islam di Malaysia khususnya. Tentuan dalam episod yang keenam kita nak tengok um, definisi hari raya um, sejarah secara ringkas dan seterusnya kita nak bincangkan sedikit-sedikit saja berkaitan tentang hukum solat Jumaat uh, yang mana Uh, pada hari yang sama juga jatuhnya hari raya Idul Fitri ataupun Idul Adha. Tuan-tuan sekalian, uh, menelusuri uh, sejarah hari raya kita tengok dia bukan aid tau, dia aid. kita sebut bahasa Arab Aidul Adha ataupun Aidul Fitri bukan AID, ai Aidul Adha ataupun Aidul Fitri. Aid ambil berasal daripada kalimah aut kembali Aidul Fitr kembali berulang kepada fitrah kembali kepada fitrah setelah kita semua puasa menjaga hawa nafsu percakapan mulut kita perbuatan kita akhirnya keluar daripada Ramadan dalam keadaan yang cukup bersih itulah Aidul Fitri suci daripada Dosa mendapat pengampunan daripada Rabbul Jalil Azza wa Jal. Hari Raya Aidul Fitri ini tuan-tuan, um, dia main dalam bulan Ramadhan lah. Jadi puasa Ramadhan di Mekah tak ada. Waktu Nabi duduk di Mekah, 13 tahun eh, berdakwah di Mekah, tak ada puasa Ramadhan. Puasa Ramadan difardukan ketika Nabi berhijrah ke Madinah. Gini. Um, Nabi berdakwah sebagai Rasul 23 tahun. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. 13 tahun puasa Ramadan tak ada ayat ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun itu tidak diturunkan di Mekah turun di Madinah tahun 2 Hijrah jadi puasa Ramadan start di Madinah Al Munawarah tahun 2 maka hari raya Aidil Fitri juga bermula tahun 2 Hijrah gitu cerita dia dan Nabi mula mendirikan salat Idul Fitri bersama umat Islam di Madinah Al Munawwarah di sebuah masjid yang bernama Masjid Al ramamah Masjid Al ramamah Tuan-tuan pergi dekat dengan Masjid Nabawi juga lebih kurang lah. Tuan-tuan boleh tanya Mutawif kan. Mana Masjid Al ramamah dia akan tunjuk. Masjid tu tepi jalan je. Kemudian ketika Nabi datang ke Madinah, Nabi melihat ada dua perayaan yang disambut oleh sahabat-sahabat Ansar iaitu Al-Nairuz dan uh, perayaan Al-Mahrajan. Lalu Nabi pun tanya, Nabi kata, uh, apakah dua hari ini yang kalian rayakan ni? Maka jawab orang-orang Ansar, sahabat-sahabat Ansar yang waktu tu belum disyariatkan perayaan Idul Fitri dan Idul Adha. Orang -orang ansar jawab, ya Rasulullah kami hari yang kami seronok lah iaitu na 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 hari Nairuz dan hari Mahrajan kami seronok sejak zaman Zahiliyah lagi. Lalu Nabi pun jawab, "Qad abdalakumullahu khairan min huma yaumal adha wa yaumal fitr." Allah telah menukarkan kepada kalian hari yang lebih baik dari keduanya iaitu hari raya Adha dan hari raya Fitri iaitu hari raya, hari raya Fitrah. Jadi bermula daripada hari itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperkenalkan syariat ataupun hari kegembiraan khusus untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh bergembira pada hari itu silakan bergembira dengan baju baru dengan makanan mewah dengan berhimpun ramai-ramai nak ziarah satu sama lain pergi ke sana mai ke sini silakan hari itu diisytiharkan hari raya hari kegembiraan untuk seluruh umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kata Al Imam Suyuti bahawa um, kedua-dua hari raya itu Fitr dan Adha adalah keistimewaan umat ini yang tidak terdapat kepada mana-mana umat lain. Satu. Yang kedua, solat hari raya dengan kaifiat dia Rakaat pertama tujuh takbir, rakaat kedua lima takbir itu lebih afdal daripada solat sunat ger gerhana seperti yang disebutkan dalam kitab Sabilul Muhtadin dan uh, hari raya Idul Fitri dan juga Idul Adha itu juga merupakan antara jumlah perayaan selain daripada Jumaat, Adha, Fitr dan yang keempat uh, apa nama ni antara raya kita dalam syurga nanti ialah hari apabila kita melihat zat Allah jalla jalalu. Tuan-tuan sekalian, berpindah kepada topik yang kedua. Apakah hukum semayang Jumaat jika hari raya Aidul Fitri ataupun Aidul Adha berlaku pada hari Jumaat? Maksudnya nak kena dua kali pi masjid, dua kali khutbah, dua kali berhimpun ramai-ramai, dua kali nak kena tunggu, dua kali. Bukankah itu menyusahkan? Maka jawapan dia tuan-tuan jumhur ulama mazhab syafi'i, mazhab hambali, mazhab maliki. Semua kata sekiranya raya jatuh pada hari Jumaat, maka solat Jumaat juga tetap wajib didirikan. Itu yang disebutkan oleh oleh Jumhur. Tuan-tuan sekalian, Malaysia mazhab syafi'i. Maka syafi'i termasuk hak saya sebut tadi ni no 90% para ulama dunia ni uh, mengatakan bahawa wajib untuk semayang Jumaat walaupun hari raya Idul Fitri berlaku pada hari Jumaat dua, -dua uh, wajib di, di, dilaksanakan mengikut Imam Syafi'i wajib diri uh, solat Jumaat uh, tidak akan gugur walaupun pada hari tersebut umat Islam telah mendirikan solat sunat A'id al-Fitr ataupun A'id al-Adha. Cuma Al-Imam Syafi'i dia bahagikan bahawa uh, umat Islam boleh dibahagikan kepada dua yang duduk di bandar yang, dan duduk di pedalaman. Bagi mereka yang duduk di bandar dengan sekira-kira untuk mendirikan solat Jumaat itu mudah. Masjid mudah dengan azan maka yang tu dipanggil sebagai ahlul balad. No? Nah, ahlul balad. Ahlul balad ni macam penduduk bandar lah. Ha, penduduk bandar maksudnya masjid dekat, transport transport pun banyak, azan pun dengar senang. Yang tu, solat sunat Aidul Fitri berjemaah di masjid, setelah lagi Jumaat pun kena, kena pergi juga. Ataupun ahlul, uh, ahlul qura ataupun ahlul badu, iaitu kita panggil orang pedalaman lah hak pedalaman ni azan pun tak dengar tak dengar apa azan ataupun nak pi masjid keluar daripada rumah kena naik kereta van four wheel drive ke kena naik apa ke sampai satu jam suku baru nak boleh pi masjid rumah jauh kan ha, rumah jauh di pedalaman yang tu tidak diwajibkan jumaat tidak di, diwajibkan jumaat Uh, saya baru tadi, uh, saya di Sunia Petani kan. Baru tadi saya pergi ke satu kampung huj paling hujung dalam Sunia Petani ni. Kan, uh, kita kata Pantai Merdeka lah kampung paling hujung. Lebih kurang satu jam daripada tempat saya. Satu jam lebih. Satu jam hampir ataupun kadang-kadang tadi sebab jam sama kan. Uh, satu jam lebih. Kalau biasa satu jam. Paling hujung. Paling hujung itu pun, rumah yang paling hujung... Masjid paling jauh 5 minit daripada situ. Selang 5 minit ada masjid. Lepas 5 minit ada masjid. Kemudian 5 minit masjid terlalu banyak. Jadi untuk realiti pada hari ini untuk pedalaman tu kalau di Semenanjung ni agak susah nak dapat lah kawasan yang dinamakan pedalaman. Kebanyakan tempat memang dah ada masjid dan mudah. Maka kesemua dikira sebagai ahlul balad. Uh, penduduk bandar yang uh, sekiranya uh, Idul Fitri berlaku pada hari Jumaat mereka tetap wajib mendirikan solat solat Jumaat ya, solat Jumaat tapi di sebahagian uh, daerah di Sabah dan Sarawak tuan-tuan sebahagian daerah Sabah dan Sarawak dia nak keluar ah, daripada kampung jalan kaki naik van apa semua 45 minit tu dengan kenderaan baru boleh pergi semayang Jumaat mereka ini kalau pergi apa nama ni kalau pergi solat sunat Eidul Fitri kan habis sembahyang apa semua pukul 9 9 suku nak balik rumah 10:30 11 baru sampai satgi dah nak keluar pula lepas 2 jam itu uh, mendatangkan sedikit kesusahan uh, maka uh, kumpulan yang macam ini baru boleh bertaklid dengan mazhab yang membenarkan untuk tidak solat Jumaat. Adapun kita yang memang penduduk bandar ni tuan-tuan, macam yang saya cerita tadi lah eh. Um, pergilah hujung mana pun maksudnya uh, kemudahan untuk mendirikan solat Jumaat itu adalah uh, adalah adalah banyak. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu taala sekalian, uh, Rukhsah ataupun keringanan untuk tinggal Jumaat ni bukan disebabkan oleh jatuhnya raya tu pada hari Jumaat. Tetapi sebaliknya, keringanan disebabkan oleh kesusahan dan halangan untuk menunaikan Jumaat yang dihadapi oleh orang pedalaman. Sebab mereka tinggal jauh, kemudahan untuk mendirikan Jumaat uh, tak ada uh, itu. Itu yang menyebabkan uh, diberikan keringanan tersebut. Tapi seperti yang saya sebut tadi, realiti kita di Malaysia, di Semenanjung dan di bandar-bandar di Sabah dan Sarawak, benda ni sudah tidak lagi inilah maksudnya kemudahan itu ada sekarang ni. Kemudahan untuk mendirikan jemaat itu ada. Jadi mereka yang berada di bumi Malaysia, sama-sama kita hormat arus perdana mazhab syafi'i di Malaysia. Jangan huru masyarakat, kelirukan masyarakat dengan fatwa yang bercanggah dengan fatwa yang diamalkan oleh semua mufti uh, yang berautoriti di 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 bumi Malaysia ni sama-sama kita uh, harmonikan kefahaman masyarakat tidak memecah belahkan masyarakat dengan uh, maklumat yang menggirukan uh, menjadi semua kita jadi umat Rasulullah yang baik Uh, yang menyetupadukan, yang memahamkan umat Nabi Muhammad SAW sekadar itu dulu untuk kali ini Qul uh, Qawli Hadha Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh